Hai murid-murid, salam sejahtera semua. Hari ini kita akan belajar matematik tahun 2, jilid 2 dalam tajuk penyelesaian masalah panjang, jisim, dan isi padu cecair. Pada akhir pengajaran dan pembelajaran pada hari ini diharapkan murid dapat menyelesaikan masalah berkaitan panjang, jisim, dan isi padu cecair yang melibatkan situasi harian. Untuk pelajaran hari ini, murid-murid boleh merujuk dalam buku teks matematik jilid 2, muka surat 72 sehingga 75. Mari mulakan pelajaran. Lihat contoh masalah harian yang pertama. Sarina guna 8 cm benang merah. Dia juga guna 10 cm benang biru. Nyatakan benang yang lebih panjang. Soalan di sini murid-murid berkaitan dengan masalah ukuran panjang. Cara untuk menyelesaikan soalan ukuran panjang, murid-murid perlu gunakan pembaris. Lihat pembaris di sini menggunakan unit sentimeter. Maka kita buat garisan 8 cm untuk mewakili benang merah di sini. Lihat garisan merah di sini murid-murid sehingga ke senggatan 8. Kemudian buat lagi garisan untuk panjang benang biru yaitu 10 cm. Pastikan ukuran murid tepat ya, bermula daripada senggatan sipar. Maka kita lihat di sini kita dapat membuat perbandingan 10 cm lebih panjang daripada 8 cm. Maka benang biru lebih panjang. Contoh masalah harian yang kedua. Lihat situasi ini. Situasi di sebuah kedai obat ya murid-murid. Lihat perbualan di sini. Dokter ini berkata, ambil 10 ml sekali setiap hari. Dan pelanggan ini pula berkata, baiklah Ince. Di dalam kotak obat ini murid-murid ada dibekalkan bekas atau cawan penyukat untuk obat tersebut. Soalannya, tandakan isi padu obat yang akan diambil. Nyatakan isi padunya. Caranya, lihat cawan penyukat ini murid-murid. Dan lihat senggatan pada setiap cawan ini. Senggatan yang pertama 5, senggatan yang kedua 10. Maka obat ini perlu diambil 10 ml sekali setiap hari. Maka paras obat ialah pada senggatan 10 di sini. Isi padu obat ialah 10 ml ataupun 10 ml. Inilah paras obatnya ya murid-murid, inilah isi padunya. Contoh yang ketiga, harga tiket kereta kabel. Ini jadwal harga tiket ya murid-murid. Dewasa Rp20, kanak-kanak Rp15, kanak-kanak tinggi kurang 90 cm, tidak ada bayaran ataupun ia percuma. Tinggi Kamal ialah 1 meter. Adiknya tidak dikenakan bayaran. Anggarkan tinggi adiknya. Ini Kamal dan ini adiknya ya murid-murid. Tinggi Kamal 1 meter, adiknya tidak dikenakan bayaran. Maka kita akan anggarkan berapakah tinggi adiknya. Tentunya adiknya itu kurang daripada 90 cm ya, sebab adiknya tidak dikenakan bayaran. Kita lihat cara
menyelesaikan di sini. Nah, di sini kita selesaikan menggunakan perwakilan gambar raja. Ini Kamal murid-murid, tinggi Kamal 1 meter. Murid-murid sudah belajar sebelum ini. 1 meter sama dengan 100 cm. Lihat, tinggi Kamal di sini 100 ya murid-murid, ini dalam unit sentimeter. Maka adiknya ini tidak kena bayar. Jadi tinggi adik Kamal mesti kurang daripada 90 cm. Maka kita tandakan anggaran tinggi adik Kamal, yaitu di bawah 90 cm, yaitu 80 cm. Tinggi adiknya lebih kurang 80 cm. Untuk soalan ataupun contoh yang keempat, lihat terdapat 3 murid di sini sedang menimbang berat badan mereka. Saiful jisimnya 30 kg, Julia 27 kg, manakala Nisa tidak dinyatakan berapakah jisimnya. Jisim Nisha lebih daripada Julia. Jisim Nisha juga kurang daripada Saiful. Apakah jisim Nisha yang mungkin? Caranya murid-murid, kita buat garis nombor. Jisim Julia 27 kg. Jisim Saiful 3 kg. Maka tentunya jisim Nisha itu berada di antara 27 dan 30, yaitu 28 dan juga 29. Jisim Nisha yang mungkin ialah 28 kg atau 29 kg. Contoh yang kelima, Sucin ingin mencuci sebuah basikal. Pilih satu bekas yang akan digunakannya. Mengapa? Kita lihat ada 2 bekas di sini. Bekas yang pertama isi padunya 8 liter. Bekas yang kedua, yang kecil ini 80 ml. Caranya, lihat di sini murid-murid, untuk bekas yang lebih besar ini, muatannya lebih kurang seperti ini, ataupun 8 liter seperti ini ya murid-murid. Nah, ini botol 1 liter. Nah, kita dapat melihat di sini ada 8 botol 1 liter, itu bersamaan dengan 8 liter muatan bagi bekas ini. Kemudian bekas yang kecil ini botol 1 liter, kita lihat paras bagi 80 ml. Sangat sedikit ya murid-murid, di sini saja parasnya. Maka Sucin akan gunakan bekas 8 liter. Bekas 8 liter ini murid-murid karena isi padunya ataupun isi padu airnya lebih banyak. Untuk aktiviti pengukuhan pada hari ini, murid-murid akan menjawab soalan dalam buku aktiviti jilid 2 muka surat 135 sehingga 136. Aktiviti 1, selesaikan masalah. Soalan 1, Siti guna 13 cm reben untuk buat bunga reben. Pada pembaris di bawah, lukis panjang reben itu. Lukiskan garisannya murid-murid mewakili ataupun sepanjang 13 cm pada pembaris ini. Bermula daripada senggatan sipar sehinggalah ke senggatan 13 seperti ini. Inilah garisan ataupun lukisan panjang reben itu. Soalan yang kedua, lihat kedudukan 3 pasu di sini murid-murid. Pasu merah,
jaraknya ke pasu biru ialah 1 meter. Dan pasu biru ke pasu kuning tidak ada jarak dinyatakan di sini. Lihat gambar jarak di antara 3 pasu. Anggarkan jarak dari pasu biru ke pasu kuning. Bagaimana membuat anggaran murid-murid? Lihat, cikgu tunjukkan di sini ya. Jarak dari pasu merah ke pasu biru 1 meter. Ini 1 meter murid-murid. Maka kita ambil jarak 1 meter ini. Kita buat anggaran seperti ini. Ataupun buat garisan seperti ini. Maka anggaran jarak dari pasu biru ke pasu kuning berapa tadi murid-murid? 1, 2, 3 tadi kan? Maka lebih kurang 3 meter. Soalan ini murid-murid coba jawab. Soalan keempat, ibu beli 3 jenis barang, yaitu garam, biskut keju, biskut coklat. Soalan E, nyatakan jisim garam. Lihat di sini murid-murid, alat penimbang ini menggunakan unit gram. Ada simbol G di sini. Jisim bagi garam, kita lihat jarum penimbang di sini menunjuk di angka 300. Maka jisim garam 300 gram. Jisim keju, alat penimbang ini juga menggunakan unit gram dan jarum penimbang menunjuk di angka 1000. Jisim biskut keju ialah 1000 atau 1000 gram. Soalan B, anggarkan jisim biskut coklat. Di sini biskut coklat, kita lihat bekas biskut coklat ini ia lebih besar daripada garam dan lebih kecil daripada biskut keju. Maka kita lihat apakah anggaran bagi jisim biskut coklat ya. Untuk garam 300 gram dan biskut keju 1000 gram. Maka murid-murid boleh menganggarkan di antara 300 dan 1000. Yang lebih sesuai di sini kita pilih yang tengah sebab bergantung kepada besarnya bekas biskut coklat ini. Maka kita boleh anggarkan atau cikgu anggarkan di sini lebih kurang 700 gram. Murid-murid juga boleh menganggar nilai mungkin 600 atau 800 atau 900 ya. Soalan kelima, jadwal menunjukkan isi padu air barley di dalam 2 bekas. Bekas M isi padu 600 ml, bekas N 2 liter. Air barley di dalam bekas M dan N masing-masing dituang ke dalam 2 bekas penyukat di bawah. Tandakan isi padu air barley itu, warnakan. Ini bekas M, tandakan paras 600 ml dan warnakan. Ini murid buat sendiri ya. Sebagai rumusan pelajaran pada hari ini, cikgu harapkan murid telah dapat menyelesaikan masalah berkaitan panjang, jisim, dan isi padu cecair yang melibatkan situasi harian. Sekian saja pelajaran kita hari ini murid-murid. Sampai jumpa lagi di sesi pembelajaran yang seterusnya. Terima kasih karena menonton dan mengikuti pengajaran cikgu pada hari ini.